وآتينا داود زبورا قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا. Ayat yang ke-54, Allah Subhanahu wa taala berfirman, Tuhanmu lebih mengetahui tentang hal kamu. Jika Dia menghendaki, niscaya kamu dikasihinya. Atau jika Dia menghendaki, niscaya kamu diseksanya. Bukankah kami mengutus engkau menjadi wakil atas mereka? Bukankah kami mengutus engkau menjadi wakil atas mereka? Dan Tuhanmu lebih mengetahui siapa yang di langit dan di bumi. Sesungguhnya kami lebihkan setengah nabi-nabi daripada yang lain, dan kami berikan Zabur kepada Daud. Katakanlah, panggillah orang-orang yang kamu sangka Tuhan selain daripada Allah, maka mereka tidak berkuasa menghilangkan kemudaratan darimu dan tidak pula memisahkannya. Orang-orang yang mereka sembah mencari wasilah jalan kepada Tuhannya, mana yang lebih dekat kepadanya dan mengharapkan rahmatnya dan takut akan azabnya. Sesungguhnya azab Tuhanmu amat ditakuti. Ayat yang ke-54 menceritakan tentang al-masyiah. Apakah itu al-masyiah? Sifat Allah berkehendak. Kita di dalam sifat wajib Allah adalah berkehendak. Iradatun. Sifat Allah Subhanahu wa taala yang dalam sifat 20 itu ada berapa semua? Ada 41 sifat. 20 sifat wajib, 20 sifat mustahil, dan 1 sifat jaiz atau sifat yang boleh atau harus. Sifat wajib Allah Subhanahu wa taala yang 20 itulah wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadith, dan sampai akhirnya sifat 20. Di antaranya adalah iradatun, berkehendak. Sifat mustahil Allah Subhanahu wa taala lawan daripada sifat 20 itu. Yani kalau di antara sifat 20 itu ada berkehendak, sifat mustahilnya tak mempunyai kehendak. Adapun sifat jaiz, sifat yang harus, sesuatu yang mungkin ada dan mungkin ditiadakan. Yani seperti sifat jaiz bagi Allah Subhanahu wa taala untuk mengadakan dunia, boleh juga Allah Subhanahu wa taala meniadakan. Sifat jaiz bagi Allah Subhanahu wa taala yang boleh adalah menjadikan si fulan laki-laki, si fulan perempuan. Sifat jaiz bagi Allah adalah sifat yang Allah boleh menjadikan si fulan berketurunan Arab, si fulan berketurunan Melayu, si fulan berketurunan negro, si fulan berwarna kulit hitam, si fulan warna kulit putih, si fulan warna kulit sawo matang. Semua itu, rambut si fulan panjang, rambut si fulan pendek, rambut si fulan tak punya rambut,
Semuanya itu adalah sifat jaiz bagi Allah untuk memberikan kepada sesiapa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayat ini menceritakan tentang sifat iradah, tentang sifat Allah itu berkehendak. Sifat kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala adalah berbeza dengan sifat kehendak manusia. Manusia berkehendak itu daripada awal tidak mempunyai kehendak. Sifat manusia berkehendak, sebelum adanya berkehendak itu dia tak berkehendak, lalu dia berkehendak. Tapi Allah Subhanahu wa ta'ala tidak seperti itu. Kehendak Allah bukan baru seperti manusia yang didahului oleh ketiadaan. Sifat kehendak Allah adalah kekal abadi, sudah ada bersamaan dengan sifat wujudnya Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu kewujudan Allah tidak didahului oleh sesuatu pun dan tiada penghujung bagi Allah. Sifat kehendak Allah seiring dengan sifat adanya, existnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh kerana kenapa dibezakan sifat kehendak Allah dengan sifat kehendak manusia? Sifat kehendak manusia itu adalah baru. Daripada tak ada menjadi ada, itu baru. Sementara Allah Subhanahu wa ta'ala adalah qadim, yakni yang bukan dahulu tapi azali, abadi. Sifatnya, zatnya, namanya, semuanya. Jadi tak ada yang baru bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Semuanya adalah azali, kekal, abadi. Maka dalam hal ini sifat kehendak Allah pun adalah abadi atau azali atau kekal, bukan baru bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau Allah berkehendak dan kehendaknya itu baru, berarti ada sifat Allah sama dengan manusia, sesuatu yang baru, sementara Allah tak sama dengan makhluknya. Ini sikit masuk dalam ilmu mantiq atau ilmu tauhid, yaitu memahami arti sifat kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Sifat kehendak Allah ini berdasarkan kepada pengetahuan dan ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. yakni Allah mengetahui akan sesuatu yang akan terjadi di satu masa, maka bila mana sesuatu itu terjadi, terjadinya itu sesuai dengan kehendak Allah dan berkesesuaian dengan pengetahuan Allah. Pening kepala sikit. Habis nak baca macam mana? Katakan nak mesti explain juga lah. Jadi supaya supaya kita memahami tindakan Allah itu berdasarkan pengetahuan Allah, ketentuan Allah berdasarkan kebijaksanaan ilmu Allah. Kehendak Allah adalah bukan kehendak yang terus muncul. Tak, semuanya sudah ada bersamaan dengan wujudnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi supaya seseorang yang mempunyai keimanan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, apa saja yang berlaku kepada dirinya, baik atau tak baik, manis atau pahit, bagi orang yang beriman, dia tahu nikmat yang dia dapat itu adalah semata-mata bukan disebabkan oleh kerana hari ini Allah sayang kepada aku. Dari dulu lagi Allah dah sayang kalau memang akan bagi nikmat. Kalau nak dibagi dengan dugaan, Allah apalah, Allah dah jadi kepada aku, Allah buat pada aku macam ni, itu benda sudah lama Allah sudah tahu. Bukan saat kita dapat baru kita nak menyangka perkara-perkara tertentu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi segala sesuatu itu adalah sudah ditentukan bersama dengan eksisnya kewujudan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagi orang yang beriman, bila mana mendapatkan nikmat, alhamdulillah. Bila mana mendapatkan musibah, inna lillah.
So dalam dua keadaan dia tak gusar, tak gopoh, tak sampai dia terpedaya dengan nikmat yang ada atau musibah yang mengena kepada dirinya. Sebab segala sesuatunya, skripnya itu sudah termaktub, dah dicatat, tak akan keluar apa yang berlaku daripada skripnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan saya katakan sifat iradah, kehendak Allah itu berdasarkan pengetahuan ilmu yang azali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah berfirman, Rabbukum, Tuhan kamu, wahai manusia sekalian, wahai seluruh makhluk, a'lamu bikum, lebih mengetahui tentang kamu. Tuhanmu maha mengetahui tentang kamu. Allah cerita apa di sini? Tentang ilmu Allah yang lebih pasti berbandingkan kepada manusia. Apa yang Allah tahu lebih jelas, apa yang terbaik bagi manusia lebih jelas di sisi Allah berbandingkan kepada manusia. Rabbukum a'lamu bikum. Allah nak bagi tahu saya ni, Allah lebih tahu apa yang terbaik untuk kamu. Saya ini Tuhan, maha mengetahui segala sesuatu tentang kamu. Saya ini adalah pencipta kamu, tahu segala-gala semua ciptaan yang aku ciptakan. Yani nak bagi tahu selok belok tentang ciptaan ini yang tahu Allah Subhanahu wa ta'ala. Yani kalau seorang engineering buat plan rumah itu, dia dah 44 tahun sudah pakar dalam ilmu tersebut. Budak-budak yang baru belajar ni, ketika diajar, yang mengajar tu dah tahu, dah confident dengan ilmu, dengan pengalaman sekian lama tu. Jadi dia tahu kepada anak muridnya, saya ni dah 44 tahun dengan pengalaman saya. Yakni apa tujuannya? Jangan kamu ragu dengan ilmu yang saya ajar kepada kamu. Dah 44 tahun dah, atau mungkin lebih umpamanya. Maknanya pengalaman itu memberikan satu confident kepada orang yang belajar kalau apa yang diajar berdasarkan dengan pengalaman yang cukup. Ini baru dalam peringkat makhluk, baru dalam peringkat manusia. Allah Subhanahu wa ta'ala, nahnu a'lamu, Rabbukum a'lamu bikum, Tuhan kamu lebih mengetahui tentang kamu. Yani aku tahu. In yasha yarhamkum. Bila mana Tuhanmu berkehendak akan mengasihi kepada kamu, maka akan mengasihi kepada kamu. Wa in yasha, kalau Tuhanmu berkehendak untuk tidak mengasihi dan mengadab kepada kamu, akan mengadab juga kepada kamu. Yani jangan menganggap bahwasanya bila mana seseorang itu diberi ganjaran atau nikmat dari Allah Subhanahu wa ta'ala, bukan bermakna dirinya layak nak dapat. Bila mana seseorang itu diazab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, bukan bermakna kerana kekejaman Allah mengazab kepadanya. Tak. Allah tahu apa yang ada pada makhluknya. Walihada saya ingat saya ceritakan di sini tentang seorang bernama Tha'labah bin Hatib, yang dia datang kepada Rasulullah, dia minta doa supaya dia kaya. Nabi kata, Tha'labah, kamu sabar hidup cukup, lagi baik daripada kamu kaya, kamu tak mampu nak pikul. Tha'labah paksa Nabi 2-3 kali. Nabi pun tegur juga macam tu, tak nak juga. Maka Tha'labah pun akhirnya ketika paksa berkali-kali kepada Nabi, Nabi doakan. Tha'labah ketika doakan punya 2 ekor kambing jantan dan betina, beranak pinak, sehingga kambing ini banyak, sehingga bila mana banyak, Tha'labah yang awalnya aktif istiqamah salat di belakang Nabi, dah sibuk dengan kambing, tak salat dengan Nabi. Sampai hanya Jumat sahaja salat di belakang Nabi, selebihnya tak salat di belakang Nabi sebab sibuk menguruskan kambing.
tiba 1 tahun waktu untuk mengambil zakat. Sa'labah pun ragu-ragu nak keluarkan zakat. Awalnya dia kata, kalau saya kaya dapat duit, saya akan sedekah, saya akan. Tapi dah dapat apa yang Allah bagi, maka dia pun sikapnya tidak seperti masa dia berada dalam keadaan susah. Yang pada akhirnya Allah turunkan ayat melarang kepada Nabi untuk mengambil harta zakat sa'labah. Kenapa? Awalnya ketika dia minta supaya dia menjadi orang kaya, Nabi nasihat, kamu hidup cukup lagi baik daripada kamu kaya tak mampu nak pikul. Dia tak nak terima, dia nak juga untuk menjadi orang yang lebih dari segi hartanya. Sementara Allah tahu ini orang kalau lebih harta akan berlaku kepada dirinya macam mana berlaku kepada Sa'labah tadi, dibagi miskin oleh Allah Subhanahu wa taala, tapi dia tak rida, dia tak nak, dia nak apa yang dia mahu, bukan apa yang Allah mahu. Jadi Allah Maha mengetahui kepada keadaan hambanya, keadaan apapun yang Allah beri kepada hamba, di situ ada rahasia baik dari Allah yang hamba tak tahu, yang Allah tahu. Yang kalau rahasia pengetahuan atau rahasia keadaan itu dibuka oleh Allah, hamba itu mengatakan, ya Allah, terima kasih Engkau dah bagi aku keadaan macam ni. Lagi banyak Engkau bagi keadaan aku susah, lagi baik. Dia akan minta macam tu. Sebab kalau dibuka oleh Allah kepada si fulan itu, apa yang akan berlaku di masa akan datang tu, kalau dibukakan kemudahan-kemudahan yang ada, dia akan ingkar kepada Allah, dia akan kufur kepada Allah, dia akan derhaka kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi ditutup oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, tak dibagi tahu oleh Allah, tak dibuka oleh Allah. Supaya apa tak dibuka? Supaya kita sebagai hamba yang diuji ini menerima keadaan dan percaya kepada Allah. Kalau dibuka, dah tahu dah. Tapi justru disembunyikan rahasia hakikat ketentuan Allah kepada manusia, supaya kita menjadi hamba yang pasrah, yang ridha kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa hakala Rabbukum a'lamu bikum. Tuhan kamu adalah yang maha mengetahui akan diri kamu. In yasha', bila mana ia berkehendak untuk merahmati, dia akan merahmati. Bila mana ia berkehendak untuk mengadab, maka dia pun akan mengadab juga. Adakah seseorang akan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan diadab dengan perbuatannya? Seseorang itu dalam akidah ahli sunnah wal jamaah, seseorang itu bila mana dimasukkan syurga dengan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala, bukan dengan amal perbuatannya. Dan seseorang itu akan diazab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan keadilan yang Allah telah tegakkan kepada si fulan itu, sehingga seseorang tidak akan diazab oleh Allah, sehingga Allah tegakkan hukum adil terlebih dahulu kepada si fulan tersebut. yakni tak akan Allah Subhanahu wa ta'ala mengatakan aku nak azab kepada si fulan. Misal apa? Tak apa, aku suka je nak azab. Tak ada macam tu. Tapi Allah mesti ada sebab kenapa mengazab kepada si fulan. Dan juga mesti ada sebab kenapa Allah Subhanahu wa ta'ala merahmati kepada si fulan. Dan dalam hal ini Allah Subhanahu wa ta'ala adalah mempunyai kuasa yang mutlak dalam kehendaknya untuk merahmati dan juga mengadab kepada sesiapa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa ma arsalnaka alaihim wakila, dan sungguh kami tidak mengutusmu wahai Muhammad, wahai Rasulullah, ke atas mereka sebagai wakil. Apa maknanya? Bukan keberadaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi penjamin kepada manusia untuk tidak diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak, baginda Rasulullah bukan diutus untuk menjamin manusia tidak diazab, kerana
ketentuan mengadab dan tidak, itu hak otoriti Allah, hak veto Allah subhanahu wa ta'ala, yang tiada sesiapapun mampu menghalang sesiapa yang ingin diadab oleh Allah ataupun sesiapa yang ingin dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yaftahillahu min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Tidaklah Allah itu berkehendak untuk membuka rahmat kepada sesiapa yang dikehendaki, tak seorang pun mampu menghalang rahmat Allah. Orang yang nak dibagi rahmat oleh Allah berupa nikmat, berupa hidayah, berupa kekayaan, berupa pemberian, berupa kesehatan, berupa apa saja, bila mana Allah nak bagi, tak sesiapa pun mampu nak menghalang apa yang Allah nak bagi. Walaupun si fulan berusaha, walaupun si fulan dah atur strategi untuk menghalang, walaupun si fulan, tapi barang siapa yang Allah subhanahu wa ta'ala ingin menghalang rahmatnya diberi kepada si fulan, sesiapa pun berusaha nak mendatangkan rahmat tak akan mampu juga. Walaupun semua pun berusaha nak mendatangkan manfaat, tak akan sampai juga. Sebab yang memegang tali rahmat sampai dan tidak itu Allah. Dalam kisah Firaun mungkin sebagai contoh yang jelas, Firaun ingin menghalang takdirnya Allah kalau kerajaannya itu akan runtuh dengan salah seorang Bani Israel. Apa yang dilakukan oleh Firaun? Dia bantai habis semua anak-anak bayi laki-laki yang lahir daripada kalangan Bani Israel. Puluhan ribu tentera-tentera Firaun telah membunuh kepada bayi-bayi itu. Masuk ke rumah-rumah Bani Israel, tengok lahir bayi laki-laki, bunuh terus. Pada akhirnya orang yang menjadi sebab keruntuhan Firaun adalah orang yang hidup di rumah Firaun. Itu Nabi Musa lahir, Allah ilhamkan kepada ibu Nabi Musa, suruh meletakkan dalam macam bakul, dengan air dialirkan di sungai ini, dijumpai oleh istri Firaun. Kata istri Firaun, qurratu ainin li wa lak, ini insyaAllah menjadi qurratu ain, sebab yang mendatangkan kegembiraan untuk saya dan kamu. Okey, bagi masuk. Makanya kata Firaun, ketika Nabi Musa sudah dewasa dan menjadi Nabi dan mengajak Firaun beriman kepada Allah, kata Firaun mengatakan, saya dibagi makan kepada kamu. Firaun bagi makan, Nabi Musa bagi hidayah kepada Firaun. Mana lagi berharga makan dengan hidayah? Tapi Firaun bagi tahu bagaimana apa yang dibuat oleh Firaun kepada Nabi Musa alaihissalam. Syahid adalah usaha yang diinginkan oleh Firaun untuk menghalang kekuasaannya itu runtuh, yang pada akhirnya adalah orang yang menjadi sebab keruntuhannya adalah yang hidup di dalam rumah Firaun sendiri. Dia punya cara mentadbir, Allah pun punya cara mentadbir. Kehendak Allah tidak ada yang dapat mengubah. Ma yaftahillahu min rahmatin fala mumsika laha. Allah bila mana berkehendak untuk memberi rahmat, tak seorang pun mampu untuk menghalangnya. Wa ma yumsik, tapi kalau Allah ingin mencegah rahmat itu sampai, fala mursila laha min ba'di, tak seorang pun dapat menyampaikan rahmat tersebut kepada sesiapa juga. Tali ada di tangan Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wa ma arsalnaka 'alaihim wakila, dan tidaklah aku mengutus engkau wahai Muhammad ke atas mereka orang-orang Arab Quraisy wakila, yakni kamu sebagai penjamin, pemegang kendali utama hidayah, yang yang menjadi sebab kamu itu dapat memberikan hidayah langsung. Allah subhanahu wa ta'ala yang berhak untuk mengubah. Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha. Sesungguhnya kamu tidak dapat memberikan hidayah kepada sesiapa, akan tapi Allah yang memberi hidayah. Dalam keyakinan seperti ini, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa,
Allahumma a'izzal Islam bi ahadil umarain. Ya Allah, muliakanlah Islam ini dengan salah seorang yang bernama Umar. Ya Allah, muliakan Islam ini dengan salah seorang yang bernama Umar. Yang pertama adalah Umar bin Khattab, yang kedua adalah Amr ibn Hisham, yaitu Abu Jahal. Nabi mengharapkan agar supaya Islam ini nampak hebat dengan salah seorang daripada keduanya, Umar bin Khattab atau Amr bin Hisham. Tapi Nabi tidak minta Allah muliakan Islam ini dengan Umar bin Khattab, Allah muliakan Islam ini dengan Amr bin Hisham, sebab hidayah itu untuk memberi kepada Umar bin Khattab, bukan kepada Amr. Kehendaknya adalah Allah subhanahu wa ta'ala. Hidayah bukan ada di tangan kita, tetapi kita mempunyai sebab untuk mendapatkan hidayah. Apakah sebab untuk mendapatkan hidayah? Doa tadi, usaha, itu sebab, bukan menjadi penentu untuk mendapatkan al-hidayah. Walihada bagi sebahagian mereka para arifin yang mengetahui akan luasnya pengetahuan Allah subhanahu wa ta'ala, mereka segan untuk berdoa dan meminta kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Yakni kalau nak meminta satu pemberian dari Allah, rezeki ke, sehat ke, atau apa saja yang ingin diminta, bagi mereka para arifin, mereka memandang macam tidak riba dengan ketentuan Allah, sehingga dia minta perubahan daripada apa yang sudah ditentukan. Kata Imam Al-Haddad mengatakan, "Qad kafani ilmu Rabbi min su'ali wa ikhtiyari." Itu qasidah masyhur, selalu dibaca, tapi perlu direnungi maknanya. Qad kafani ilmu Rabbi, cukup bagi saya pengetahuan Tuhan saya tentang saya. Cukup daripada apa? Min su'ali wa ikhtiyari, daripada saya meminta kepada Allah. Yani cukup bagi saya, tak perlu saya nak meminta kepada Allah, sebab keadaan saya ini sudah diketahui oleh Allah. Jadi apa lagi yang perlu saya minta, sementara keadaan saya diketahui oleh Allah, dan Allah sudah tahu apa yang patut Allah buat. Sehingga kalau saya minta kepada Allah, seakan-akan saya ini menganggap Allah tak tahu apa yang ada dengan saya, sehingga saya minta kepada Allah subhanahu wa ta'ala macam meminta kepada manusia. Dan Sayyidina Ibrahim alaihissalam, waktu dicampakkan menggunakan manjanit itu oleh Namrud, didatang oleh Jibril, "Ya Ibrahim, adakah kamu ada hajat kepada saya?" Kata Ibrahim mengatakan, "Kalau kepada kamu saya tak ada hajat apapun juga. Ini tengah di mana, nak dilemparkan ni pergi api, perlu bantuan ke?" Nabi Ibrahim mengatakan, "Kalau kepada kamu saya tak perlu. Kalau kepada Allah, ilmu Allah tentang saya sudah memandai apa patut Allah buat kepada saya. Buat apa saya nak minta? Kalau Allah nakkan saya terbakar, saya riba terbakar. Kalau Allah nakkan hidup, dia tahu apa nak buat." Jadi hamba mustaslim kamil, dia pasrah riba, apa saja nak buat. Itu hamba sebenar, tak komplain. Lalu kalau begitu kita balik rumah tak payah berdoa ke? Tak perlu berdoa. Kata Imam Al-Haddad, "Fadu'ai wa ibtihali syahidun li biftiqari." Saya berdoa ni bukan nak menganggap Allah tak tahu, tapi nak tunjuk saja kepada Allah kalau saya ni miskin, perlu. Allah, saya miskin, ya Allah. Nak mengungkapkan saja itu, bukan nak bagi tahu, tapi nak mengakui. Dia beza. Orang nak bagi tahu, kita anggap yang dibagi tahu tak tahu. Tapi kalau nak mengakui, yang di depan tu dah tahu, kita yang perlu mengaku kalau kita perlu kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Fadu'ai wa ibtihali, doa dan munajat saya syahidun,
sebagai saksi biftiqari, kalau saya ini mengaku saya ini miskin, wakhtiyari, dan saya ini adalah orang yang memerlukan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu ilmu yang cukup halus bagi mereka para arifin. Bila mana berdoa bukan hanya nak meminta saja, tapi nak tunjuk, mengaku kalau dirinya miskin kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini kembali kepada apa? Kenapa saya ceritakan tentang bait Imam Al-Haddad? Kembali kepada Allah Maha tahu apa yang ada pada kita, yang kita tak tahu apa yang ada pada Allah. Belajar kita untuk meyakinkan diri kita apa yang berlaku kepada kita tidak luput daripada pengetahuan Allah, supaya kita terbiasa berjalan menghadapi keadaan yang sudah ditentukan oleh Allah, bukan sebagai seakan-akan kita tidak menyedari kalau itu ketentuan dari Allah. Seseorang yang berkeyakinan apa yang sudah berlaku itu adalah perkara yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, beza dengan orang yang melihat apa yang berlaku kepada dirinya adalah satu hukuman ataupun satu perkara yang dia tak boleh nak mengawal, yang pada akhirnya macam-macam dia buat, yang pergi ke pomoh ke, yang pergi ke tempat lain ke, yang pergi tukang tilik ke, yang pergi. Apa berlaku kepada dia tu tak berlaku kecuali dengan kehendak Allah. Yang dia duk pergi ke orang lain tu pasal apa? Walaupun termasuk pergi doktor. Pergi doktor, pasal apa pergi doktor? Bukan nak cari sembuh, nak cari sebab. Dengan sebab itu Allah bagi sembuh. Dia beza orang pergi doktor nak sembuh dengan pergi doktor nak cari sebab untuk dapat sembuh dari Allah, bukan dari doktor. Walihada itu dalam bahasa Arab hospital itu mustashfa. Mustashfa tempat untuk mencari sebab kesembuhan. Rabbukum wa rabbuka a'lamu bima fis samawati wal ard wa laqad faddalna ba'dhan nabiyyina 'ala ba'dhin wa atayna Dawuda zabura. Wa rabbuka, dan Tuhanmu wahai Muhammad, wahai Rasulullah, a'lamu, maha mengetahui, biman, dengan sesiapa sahaja, fis samawati, di langit-langit, wal ardi, dan juga di bumi. Kalau tadi ayat yang ke-54 Allah tahu, maha mengetahui tentang kamu, yakni manusia. Yang ayat ke-55 Allah maha mengetahui tentang semua yang di langit dan juga di bumi, agar supaya seseorang itu menyadari bahwasanya pengetahuan Allah tidak terhad kepada manusia sahaja, tapi termasuk kepada semua yang di langit dan juga di bumi. Siapa di langit? Malaikat. Siapa di langit? Termasuk juga mereka makhluk-makhluk yang boleh berada, naik terbang ke atas seperti jin umpamanya, dan juga makhluk-makhluk daripada planet. Bukan makhluk planet ya, planetnya itu makhluk, maksudnya bukan ada makhluk di atas planet. Kemudian dan juga yang juga di atas bumi. Walaqad faddalna ba'dhan nabiyyin 'ala ba'dhin, dan sungguh kami muliakan sebahagian daripada para nabi daripada nabi-nabi yang lain. Wa atayna Dawuda zabura, dan kami berikan kepada Nabi Allah Dawud az-zabur. Apa itu zabur? Zabur adalah kitab yang diterima oleh Nabi Allah Dawud alaihissalam. Ianya mengandungi beberapa khutbah juga yang dicatatkan di dalam kitab tersebut daripada khutbah-khutbahnya atau sabda-sabdanya Nabi Allah Dawud alaihissalam. Dinamakan kitab itu kitab Zabur. Kitab ini tidak diketahui kesahihan kebenarannya hingga hari ini dan keberadaannya, tapi kitab itu memang ada
tapi yang ada sekarang ini adalah tidak dapat dipastikan kesahihannya seperti mana Taurat dan juga Al-Injil. Disebabkan oleh kerana perbezaan yang cukup jauh antara Nabi Allah Daud dan juga pengikutnya yang tidak luput daripada perubahan-perubahan seperti mana Taurat dan juga Al-Injil. Walaqad faddalna ba'dhan nabiyyin, kami Allah memuliakan sebahagian para nabi daripada sebahagian yang lain. Ini juga bagian daripada kehendak Allah Subhanahu wa taala untuk memuliakan satu nabi daripada nabi yang lain. Sifat kehendak Allah Subhanahu wa taala. Allah muliakan Nabi Adam sebagai nabi terpilih untuk menjadi makhluk pertama. Allah muliakan Nabi Ibrahim dengan digelari oleh Allah sebagai Khalilur Rahman atau Khalilullah. Allah muliakan Nabi Musa untuk diajak berbicara langsung oleh Allah. Allah muliakan Nabi Isa untuk dilahirkan tanpa seorang ayah dan juga langsung daripada kuasa mutlak Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah muliakan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menjadi penghulu termulia daripada seluruh para al-anbiya. Tidak ada satu mukjizat yang Allah beri kepada para nabi sebelum Nabi Muhammad, melainkan akan diberikan mukjizat itu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kalau Nabi Musa alaihi salam mampu dengan mukjizatnya mengubah tongkat menjadi ular, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam pernah mengubah ranting atau dahan pokok kering berubah menjadi pedang, seperti mana dalam kisah peperangan Badar kepada Sayyidina Qatadah, yang mana Qatadah pedangnya itu patah, lalu datang kepada Rasulullah dan beritahu, ya Rasulullah, pedang saya patah. Kemudian Nabi ambil ranting di sebelahnya, diserahkan kepada Qatadah, dan fatahawwala sayfan, berubah ranting itu menjadi pedang. Dinamakan pedang itu Al-Aun. Pedang itu dinamakan Al-Aun, daripada ranting berubah menjadi pedang. Bila mana Nabi Isa alaihissalam dapat menyembuhkan orang sakit buta dan juga dapat menghidupkan orang mati dan juga dapat menyembuhkan daripada penyakit kusta. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam contohnya diberikan dapat menyembuhkan bukan sakit buta lagi, tak orang yang tak punya mata, yakni matanya itu terkeluar. Satu orang sahabat Nabi dalam peperangan Badar, matanya itu terkena panah dan keluar, sehingga matanya itu dibawa macam ni, dibawa kepada Rasulullah. Yakni matanya dah terkeluar daripada tempatnya, darah menginetis banyak. Dia kata, ya Rasulullah, mata saya ya Rasulullah. Kata Nabi, diambil, kemudian dikembalikan ke tempatnya semula, maka dia itu kembali sedia kala macam tu. Sempurna lagi, macam tak ada apa-apa berlaku. Kata sahabat itu mengatakan, setelah beberapa masa, beberapa waktu, kalau mata saya sakit, yang sakit tu mata yang sebelah, tapi mata yang Nabi kasih balik tak pernah sakit lagi, tak pernah rabun pun. Ini mukjizat Nabi Muhammad SAW yang menyerupai kepada Nabi Isa. Nabi Isa menyembuhkan orang buta, Nabi Muhammad pun pernah menyembuhkan orang buta. Itu dalam kitab Al-Adhkar, Imam Nawawi tulis dalam bab salat hajat. Ada salat hajat dalam kitab Al-Adhkar. Seorang buta datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, doakan saya supaya sembuh mata saya. Kata Nabi, kamu kalau boleh sabar. Dia kata, saya akan sabar, tapi saya minta doa juga kasih sembuh. Nabi kata, okey, kamu pergi berwudu, salat 2 rakaat dan doa kepada Allah dengan doa Nabi ajar.
Allahumma inni atawassalu ilaika atawajjahu ilaika bi nabiyyika Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Nabi Rahmah. Ya Muhammad, inni atawajjahu bika ila Rabbi fi hajatin lituqda Allahumma syaffi'hu fiyya Allahumma syaffi'hu fiyya Allahumma syaffi'hu fiyya. Itu doanya. Apa artinya? Beli kitab Adkar, baca di situ, dapat kita dapatkan praktikal sekali supaya menjadi. Kita dulu kerap minta sholat hajat kan? Buat sholat hajat, ikut macam mana Nabi suruh kepada orang itu, yang mana setelah sholat dan baca doa itu matanya terus terbuka dan dapat melihat lagi. Dia berbeza. Orang kalau sakit mata dia boleh sembuh, tapi kalau buta daripada awal memang tak boleh sembuh. Tapi baginda Rasulullah termasuk juga Nabi Isa dapat menyembuhkan orang yang buta. Demikian mukjizat-mukjizat yang lain. Nabi Sulaiman bercakap dengan binatang, Nabi pun bercakap dengan binatang. Nabi pun bercakap dengan batu, Nabi bercakap dengan pokok, Nabi bercakap dengan gunung. Faham tu? Dan banyak lagi mukjizat-mukjizat yang ada pada Rasulullah. Ini menunjukkan bagaimana Allah Subhanahu wa ta'ala di antara sifatnya adalah memuliakan sebahagian para nabi daripada nabi yang lain. Maka kita mendapati bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah merupakan nabi yang dimuliakan berbandingkan kepada nabi-nabi yang lain. Maka sungguh kita berdoa untuk menjadi umat kepada nabi termulia tersebut. Moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kepada kita rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan nikmat tersebut. Qul ud'ul ladzina za'amtum min dunihi fala yamlikuna kashfa ad-durri 'ankum wa la tahwila. Ayat yang ke-50 6. Katakanlah wahai Muhammad, wahai Rasulullah, panggillah orang-orang yang kamu sangka Tuhan selain daripada Allah, maka mereka tidak berkuasa menghilangkan kemudaratan daripada kamu dan tidak pula memisahkannya. Ayat ini menyentuh kepada penyembah-penyembah berhala daripada kalangan bangsa Arab Quraisy yang menyembah kepada berhala, atau mereka mendakwa menyembah kepada Allah melalui berhala, atau mereka menyembah kepada Allah melalui malaikat, sebab mereka mendakwa kalau malaikat itu anak perempuan Allah. Kalau berhala-berhala ini adalah merupakan satu wasilah perantara untuk sampai kepada Allah, maka mereka itu menyembah kepada berhala-berhala tersebut untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Secara umum, secara am, mereka orang-orang musyrikin bukan tak percaya Allah itu tak wujud. Mereka percaya Allah itu wujud. Dia ada beza musyrik dengan mulhid. Musyrik itu orang yang menyekutukan bersama dengan Allah sesuatu yang lain. Dia percaya ada Allah, tapi dia syirik sebab menyekutukan Allah bersama dengan yang lain. Adapun mulhid itu orang yang tak percaya akan adanya Tuhan sesiapapun juga. Tak ada Tuhan Allah, tak ada Tuhan berhala, tak ada Tuhan matahari, tak ada Tuhan. Itu mulhid. Apa bahasa senyap? Banyak artis? Macam tu. Itu orang yang tak percaya kepada adanya agama. Orang-orang musyrikin Arab jahiliyah percaya kepada Allah, tapi mereka menyekutukan bersama dengan Allah berhala-berhala ataupun makhluk-makhluk yang lain, maka mereka dikatakan musyrikin. Oleh kerana demikian Allah Subhanahu wa ta'ala mencabar kepada mereka kaum musyrikin. Qul ud'ul ladzina za'amtum min dunihi. Katakan kepada mereka orang-orang musyrik yang mendakwa bahwasanya berhala itu adalah merupakan gambaran Allah ada kepada berhala-berhala tersebut, atau berhala-berhala itu adalah merupakan fotokopi daripada para malaikat yang mereka dakwa sebagai anak perempuan Tuhan. Mereka tak boleh tengok malaikat, tapi mereka percaya kalau malaikat anak perempuan Tuhan. So macam mana mereka nak percaya kepada malaikat sebagai anak perempuan Tuhan sementara mereka tak nampak? Mereka cipta berhala
yang pada berhala itu diyakini kalau ini adalah mengandungi unsur malaikat anak perempuan Allah Subhanahu wa taala. So mereka sembah kepada berhala tersebut. Wahakala keyakinan-keyakinan yang mengarut, yang tidak masuk dalam akal fikiran orang yang sederhana pemahaman akal fikirannya, apatah lagi kepada orang-orang yang diberikan kesempurnaan di dalam berfikir. Akan tetapi terbelenggu dengan hawa nafsu, mereka itu adalah tetap meyakini berhala itu adalah mempunyai unsur ketuhanan. Maka kepercayaan itu Allah cabar kepada mereka. Katakan kepada mereka, makhluk-makhluk yang kamu anggap sebagai anak kepada Tuhan ataupun mempunyai unsur ketuhanan, sesungguhnya mereka itu tidak dapat menolak kemudaratan daripada kamu. Berhala-berhala itu tidak dapat mendatangkan manfaat atau menolak kemudaratan daripada kamu, wahai penyembah-penyembah berhala. Jangankan nak menolak kemudaratan yang berlaku kepada penyembah-penyembah berhala, itu berhala nak menolak kemudaratan menimpa kepada dirinya tak dapat. Apatah lagi nak menyelamatkan penyembah-penyembahnya. Contohnya dalam kisah Nabi Ibrahim itu ketika memukul habis, menghancurkan berhala-berhala Namrud, Nabi Ibrahim letakkan kampak itu di leher berhala yang paling besar. Lepas tu esok nampak berhala tanpa kepala, maka ditanya oleh Namrud siapa yang buat. Gali beritahu kalau Nabi Ibrahim, dipanggil,